nombor 8. Jadi 18. Oh. 15 oh. Sambung. Ya habis lah. Sambung terus hadis. Okey. 19. Ada. Si. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita menyambung semula pengajian kita dalam hadis 40. Kita sudah membaca sebahagian cerita ataupun hadis nabawi daripada hadis 18. Sebelum itu tuan-tuan, sekarang masih lagi berlaku peperangan di Gaza, walaupun gencatan senjata sudah masuk hari yang ke apa tu? Hari yang ke-6. Dikatakan akan dilanjutkan. Walau bagaimanapun kita sering tertanya-tanya ataupun risau dengan perancangan-perancangan negara biru putih ya. Ada sebahagian pandang mengatakan selepas itu akan berlaku serangan besar-besaran, dan kita melihat kehancuran yang total masjid sekolah hancur, hospital hancur, rumah hancur, tidak ada yang tinggal ya. Jadi jauh di sudut hati kita memikirkan bila semuanya akan berakhir dan keterangan kembali ke Bumi Gaza. Dan kita dengar juga banduan-banduan yang dilepaskan orang-orang Palestin yang ditangkap, ada sebahagian yang hilang ingatan, ada yang cacat, ada yang trauma, ada yang macam-macam lah. Jadi semoga satu masa kelak bangsa tu hancur lah, bangsa yang menghancurkan orang-orang Arab Palestin. Kadang kita sih tahu macam ni lah. Ada negara berani ngasih Datuk macam ni sehingga kan orang-orang putih pun nasi tahan dengan bangsa tu. Kalau tuan-tuan baca sejarah sedikit, sejarah tidak tu bermula pada zaman Itali, Perancis, Jerman membunuh Sidat tu bukan saja-saja dibunuh tuan-tuan. Ada sebab dan begitulah sehingga dihalau keluar oleh Jerman secara besar-besaran, datang ke Palestin dengan kapal sibuk baju dan sebagainya. Ya Allah, kadang-kadang saya tahu lah teruk ilak sebab dengan adanya media sosial semua kita dapat lihat secara live kan. Saya dah nak ditapuk tuan-tuan, orang asyik nanggar lagi media-media yang official macam CNN kah, BBC kah, sebab tidak akan berbulak dengan masyarakat dunia. Jadi sekurang-kurangnya adalah sedikit titipan doa, rasa risau. Kita ada anak, ada cucu, ada suami, ada isteri, ada keluarga, dan setidaknya kehilangan tuan-tuan. Anak kecil, mak bapak dah mati, adik-beradik dah mati, bapak, mak, anak-anak dah meninggal dan sebagainya. Jadi teruskanlah berdoa dengan penuh kekhusyukan kita
pada qunut nazilah yang sesuatu amalan yang telah disunnahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam agar bantuan Allah dan lebih baik dan lebih bagus lagi untuk kita memahami tuan-tuan maksud setiap doa yang kita lafazkan pada qunut tersebut agar ia sampai ke hati kita. Dah dekat 40 lebih hari kita baca qunut ya. Sikan kita tahu maksudnya. Maka bila kita tahu maksudnya, maka ia lebih mendalam dan terasa di hati kita. Okey? Ini sedikit sebab di sini masjid saya ngajar, saya akan ambil sedikit masa untuk ceritalah, kongsi apa yang sedang berlaku supaya kita ambil tahulah, kan? Ambil tahu rasa geram, semua rasa ada sebab mereka saudara-saudara kita tuan-tuan. Dan kita mengambil banyak manfaat daripada apa yang sedang berlaku. Di sudut imannya, kekuatan hati mereka, kekentalan jiwa mereka, kan? Kita terlalu jauh tuan-tuan. Bagaimana mereka berpegang teguh dengan kalam-kalam Allah, kan? Sampai ke tahap bila nak dibedah saat abuse, bedah juga tapi baca Quran. Ya Allah. Kita masa abuse ni takkah ada doktor yang dibunuh kita nak. Nah, setidaknya dia bedah dia tetak kaki apa semua keadaan cheat abuse. Okey. Jadi inilah satu keluhan yang berat. Semoga Allah membantu saudara-saudara kita yang berada di sama ada di Gaza, di tepi barat. Okey, kita menyambung perbincangan kita pada hadis ke-18. Kita dah masuk Hajjun Nabawi yang ke-8. Tapi kita baca sedikit dulu, kita baca semula hadis tersebut untuk kita ingat. Hadis daripada Abi Dzar Jundub bin Junadah dan Abi Abdurrahman Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhuma. Jadinya ada dua perawi, satunya Abu Dzar dan seorang adalah Abi Abdurrahman Mu'az bin Jabal. Daripada Nabi SAW bersabda, ittaqillaha haitsu ma kunta. Bertakwalah kepada Allah di mana sahaja kamu berada. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah kejahatan dengan mengerjakan kebaikan. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Dan ikutilah kejahatan dengan mengerjakan kebaikan, nescaya kebaikan menghapuskan kejahatan tadi, dan berperangailah kepada manusia dengan perangai yang baik. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Secara umum tuan-tuan kita dah baca 7 penjelasan. Apa yang kita boleh ambil sedikit daripada perbincangan awal tuan-tuan? Takwa atau iman di mana sahaja kita berada. Kalau tuan-tuan belajar Islam, iman dan ihsan, dan takwa itu adalah ihsan tuan-tuan. Dalam arti kata solatlah kamu seolah-olah seakan-akan kamu melihat Allah. Kalau kamu tidak melihat Allah, yakinlah Allah melihat kamu. Itu ihsan. Maksudnya kita di mana-mana kita berada tuan-tuan, kita yakin Allah itu maha melihat. Kita yakin malaikat itu mencatat setiap perbuatan kita. Hatta hati yang tidak ada orang yang tahu tuan-tuan, turut diketahui oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi takwa, jangan letak takwa itu pada musim-musim tertentu. Bila nak takwa? Bila Ramadan saja. Masuk bulan Syawal, start balik maksiat atau perkara-perkara yang mungkar. Jangan letak takwa itu di tempat-tempat tertentu. Contoh kita di masjid, jaga elok sifat, tutur kata jaga. Bila keluar masjid, mula balik. Jangan letak takwa itu ketika kita mengerjakan umrah. Bila di tanah haram bait kita, yang sip tudung pandai bertudung, yang sip solat pandai solat. Tapi bila dah balik, ia tidak berterusan. Masalah. Takwa ini di mana-mana kita berada. Kadang-kadang secara umumnya takwa ini kita hanya menonjolkan bila di hadapan orang. Tetapi bila sendirian di rumah, kita tanya balik. Di masjid kita sembahyang sunat. Di rumah kita sembahyang sunat sih. Sebab sebaik-baik sembahyang sunat di rumah tuan-tuan. So Nabi nyebut jangan jadikan rumah kamu seperti kuburan,
yang tidak ada salat dan Quran padanya. Maka para ulama membahaskan salat di situ adalah salat sunat. Okey. Jadi kalau kita di rumah ada tidak kita mempraktikkan sunnah-sunnah Nabi? Nah, baca Quran di rumah, salat sunat di rumah, kan? Baca hadis di rumah. Mulakan daripada rumah kita, tuan-tuan. Isteri kita di rumah mungkin siap dengar. Anak-anak kita siap dengar. Jangan serahkan pengajaran ilmu ini, tuan-tuan, semata-mata kepada ustaz-ustaz di sekolah. Kita ada pergi kuliah malam ini, dengar sedikit balik, sampaikan. Sebab Nabi dalam khutbatul wida Nabi sebut, siapa yang hadir, maka sampaikan kepada yang tidak hadir. Mungkin yang menyampaikan itu lebih baik lagi. Okay. Jadi yang kita dah bahas pada 2 minggu yang sudah. Jadi kita sambung pada Hadiun Nabawi yang ke-8. Apa yang dimaksud dengan pada yang kedua, tuan-tuan, yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila Nabi kata wa atbi'is sayyi'atil hasanah tamhuha. Iringilah kejahatan itu dengan kebaikan. Maksudnya dengan perbuatan-perbuatan baik akan menghapuskan kejahatan. Okey. Kata penulis kitab ini bila mensyarahkan hadis ini, mengiringi kejahatan yang telah dilakukan kebaikan, di mana maksudnya adalah hasanah dalam hadis ini. Kata Ibn Rajab, dengar, kadang-kadang kita memahami literal, kalau dengar hadis tanpa ada penjelasan, kita akan salah anggap. Bermaksud, masih hal pola haja jahat, kelak kita akan pola baik untuk cover balik. Okay. Sebenarnya kata Ibn Rajab dalam Jami' Al-Hikam, apa katanya? Perbuatan jahat diteruskan dengan perbuatan baik, maksudnya dengan taubat. Dengan taubat. Apa taubat, tuan-tuan? Minta ampun kepada Allah, itu taubat. Sebab bila taubat, orang kita, kebanyakan orang Melayu kita, bila sebut taubat, salat sunat taubat. Jadi susah lah nak. Kena ambil wuduk, tanya macam ni, sebenarnya sunat taubat. Tidak, tuan-tuan. Tidak. Taubat, minta ampun dengan Allah. Astaghfirullah. Kalau taubatan nasuha, menyesali apa yang telah dilakukan dan berjanji untuk tidak melakukan, itu taubat nasuha. Apa kata Nabi? Kullu ibnu Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak Adam itu berdosa. Sebaik-baik berdosa itulah memohon ampun kepada Allah. Okay. Selepas setiap solat kita memang istighfar. Astaghfirullah, paling ringkas. Astaghfirullah. Nabi SAW dalam kitab Riyadhus Salihin bab awal, ada riwayat mengatakan Nabi istighfar 70 kali sehari. Ada sebagian riwayat mengatakan Nabi istighfar 100 kali. Nabi SAW berdosa sih? Berdosa sih Nabi? Si dosa. Tapi Nabi beristighfar. Kita dosa. Banyak dosa kita, tuan-tuan. Tetapi tanya balik, berapa kali aku istighfar sehari? Kalau Nabi istighfar paling kurang 70 kali, bermaksud kita mesti lebih. Sebab kita makhluk yang berdosa. Sebab ada sebagian orang, mungkin kita tu tidaklah. Sebagian orang yang jauh beragama, tuan-tuan, sebab adalah kenalan-kenalan yang terlibat dengan banyak dosa. Kadang minum, berzina, arak. Adalah, memang ada manusia begitu, tuan-tuan. Saya ada cuba bersembang, kelakar. Saya madah bertaubatlah. Apa katanya, tuan-tuan? Aku malu. Aku kotor, katanya. Jadi bagi yang mendengar dalam live tu, tuan-tuan, sebenarnya Allah tidak pelik dengan perbuatan-perbuatan dosa yang hambanya lakukan. Si pelik. Sebab Nabi sebut ada kata setiap yang bernama manusia tidak lari dari perbuatan dosa, tetapi minta ampun dengan Allah lah. Minta ampun. Dalam riwayat yang menyebut besar ni pun dosa kita, tuan-tuan, datang kepada Allah. Besar lagi rahmat Allah. Dekat pintu masjid, tuan-tuan, tidak tertulis pun masjid ini hanya untuk orang yang baik-baik. Tidak. Masjid ini untuk orang Islam. Kan? Si tak tahu, belajar. Tak faham, tanya. Islam itu mudah, tuan-tuan. Islam itu mudah. Ia tidak seperti agama lain. Kena melalui perantaraan.
Nah, aku dah menghapuskan dosa tu macam ni. Baik berapa ekor kambing yang perlu ditumbangkan. Tidak. Islam itu mudah. Jadi sebab itu kata Ibn Rajab Al-Hambali, mengiringi perbuatan jahat dengan perbuatan baik itu bermaksud bertaubat. Minta ampun dengan Allah, tuan-tuan. Jangan berat-beratkan. Salah satu taubat, yes. Di antara cara nak minta ampun dengan Allah. Tapi yang wajib tuan-tuan minta ampun. Salah minta ampun. Jangan jadi macam orang kita bila bersalah dengan orang, bila minta ampun. Raya buat minta ampun. Sedangkan dalam agama kita diajar bila pola salah, segera minta maaf. Jangan tunggu. Bila minta ampun, kelak minta ampun, kelak. Raya lah. Kosong. Kalau sempat umur panjang, okey. Kalau umur si panjang, ni pok nak minta maaf. Mbak cerita dah ninggal kawan. Kan? Okey? Tak segera tuan, segera. Jangan ambil kira lah kata orang nya dolok kah aku dolok kah. Okey? Itu yang kesekian ke-8. Yang ke-9, Salman berkata, jika kamu melakukan satu kejahatan dalam keadaan tersembunyi, maka lakukan kebaikan dalam keadaan tersembunyi. Jikalau kamu melakukan satu kejahatan dalam keadaan tersembunyi, biasa begitulah tuan-tuan. Kejahatan-kejahatan memang kita lakukan secara tersorok. Kita seorang-seorang, tidak ada orang melihat. Dan kebaikan dalam konteks sunat, tuan-tuan, maka lakukanlah dengan cara tersorok. Contoh, kita lihat dalam satu hadis, Nabi SAW bersabda, 7 golongan yang akan dinaungi oleh Arash. Salah satunya adalah orang yang tangan kanannya bersedekah, tangan kirinya tidak tahu. Maksudnya, perkara-perkara sunat, perkara-perkara yang antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala sorok-sorokkan. Jangan malam tadi tahajud ambil gambar, tengah sujud ambil gambar. Tengah sujud ambil gambar. Pos. Alhamdulillah selesai tahajud. Semoga Allah mengampuni kita. Si perlu tuan-tuan. Si perlu. Tapi kalau solat Jumaat, sembelihan korban, apa lagi? Khutbah, benda-benda syiar agama, azan, itu perlu disebar, dizahirkan. Tapi perkara-perkara sunat simpan. Okey? Dan sebutnya lagi, sebaliknya jika kamu lakukan kejahatan secara terang-terangan, maka lakukan kebaikan secara terang-terangan supaya ia menghapuskannya. Itu disebut oleh tulis kitab ini. Jadi, tapi yang kita sedih tuan-tuan, ada orang yang melakukan kejahatan secara tersembunyi di malam hari, siang hari ia menyebarkan keburukan tersebut dengan bangganya. Malam tadi bapa pergi rumah kena bantai aku. Nah, saya perlu tuan simpan. Yang ke-10, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Ali Imran ayat 135. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarallah fastaghfaru lidzunubihim. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan juga orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji atau menganiaya diri sendiri, maka segera ingat kepada Allah lalu memohon ampun akan dosa mereka. Okay? Antara lainnya tuan-tuan, sebelum kita tambung perbahasan tu, cara yang baik untuk ingat kesalahan kita tuan-tuan dengan memahami Al-Quran. Tidak banyak, sedikit. Mulakan dengan surah yang pendek-pendek. Pada minggu yang lepas saya tafsir surah. Saya mengajar tafsir di surau di Masjid Abiyat. Juzuk Amma, dah masuk Juzuk Amma, kita patah balik surah-surah yang lain. Pada minggu sudah saya memberi kuliah tafsir surah Al-Ma'un. Surah Al-Ma'un. Surah tersebut tuan-tuan, surah dikategorikan surah Madaniyah. Tetapi perbahasannya menyentuh tentang orang munafik, orang Islam, orang yang salat, orang yang zakat, orang yang puasa, tetapi menolak orang miskin, menolak pemberi bantuan dan sebagainya. Jadi habis sembahyang Isyak, ada seorang haji datang kat saya.
Saya rasa nak marah Ustaz bila kita baca Quran bertafsir tadi. Terasa saya. Tapi bila saya ingat itu adalah kalam Allah, maka saya ingat, ya Allah, banyak perkara yang teguran Allah tidak sampai ke kita. Surah Al-Ma'un, surah yang kita biasa baca, tuan-tuan. Surah At-Takathur, dan surah-surah yang lain, surah pendek-pendek. Maka cara untuk kita ingat kejahatan, kesilapan kita, pasti teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat perbahasan tentang ayat tadi, surah Ali Imran 135. Mengikut riwayat Abdul Razak daripada Anas bin Malik, katanya, telah sampai kepadaku bahawa iblis ketika turunnya ayat ini lantas menangis. Daripada Ibnu Mas'ud katanya, ayat ini amat baik bagi pelaku dosa di dunia. Tinggal saya ulang balik. Dan juga orang-orang apabila melakukan perbuatan keji. Orang yang melakukan perbuatan keji yang menganiaya diri sendiri. Buat maksiat, minum, dadah, gam, apa aja. Kan? Tetapi mereka segera ingat kepada Allah lalu memohon ampun akan dosa mereka. Ayat ini baik untuk orang yang bergelumang dengan dosa. Bahawasanya ia tidak akan terus bergelumang dengan dosa. Sesungguhnya pintu taubat itu sentiasa terbuka, melainkan dalam dua keadaan. Itu kata Nabi dalam riwayat hadis yang biasa kita dengar, yang masyhur. Taubat itu tertutup dengan dua keadaan. Pertama, bila nyawa sampai ke tenggorokan dan nak mati. Yang kedua, bila matahari terbit daripada arah barat. Waktu ini, tuan-tuan, kalau bab matahari terbit daripada arah barat, tuan-tuan baca dalam perbahasan dalam akidah, segala bentuk keimanan sudah tidak berguna. Begitu juga bila dah nyawa sudah hampir nak mati, maka iman tidak berguna. Jadi sebelum keadaannya timbul, tuan-tuan, fastabiqul khairat. Segera berbuat baik. Segala minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kata Ibn Sirin pula, Allah gunakan kepada kita ayat ini sebagai tempat yang tidak dijadikan bagi Bani Israel pada kifarah dosa mereka. Saya ulang, itu ada kaitan yang sedang berlaku sekarang. Allah, kata Ibn Sirin, Allah kurniakan kepada kita ayat ini. Maksudnya, kita pula kalau kita terbuat dosa, jangan risau. Allah itu Maha Pengampun. Kita tidak seperti zaman Nabi Musa. Kalau tuan-tuan baca sejarah Nabi Musa, bila Nabi Musa turun daripada Bukit Tursina, didapati mereka sedang menyembah patung sapi yang dibuat. Apa hukuman mereka, tuan-tuan? Dibunuh. Bunuh diri. Dan kata Ibn Sirin, Allah kurniakan kepada kita ayat ini sebagai tempat yang tidak dijadikan bagi Bani Israel pada kifarah dosa mereka. Maksud orang-orang Bani Israel itu tidak ada tempat untuk mereka memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedikit tuan-tuan info. Kalau tuan-tuan lihat, pertama, satu-satunya bangsa yang banyak lahir Nabi daripada mereka adalah Bani Israel. Bangsa Israel. Ataupun Israelnya mudanya anak Nabi Yakub. Kedua, bangsa yang paling banyak membunuh Nabi adalah bangsa Israel juga. Sebagian riwayat Israel menyebut beratus, sebagian mengatakan beribu Nabi dibunuh. Antara yang masyhur yang kita biasa dengar, Nabi Zakaria, Nabi Yahya. Ada yang dikerat, dipotong palaknya. Nabi, tuan-tuan. Jadi bangsa ini memang satu bangsa yang Allah telah laknat daripada dulu, tuan-tuan, sampai sekarang. Kan? Itu yang ke-10. Yang ke-11, keindahan dalam masyarakat manusia ialah adanya budi yang mulia. Kemudian budilah yang membezakan manusia dari kehidupan yang liar. Sikap baik. Berbudi ini, tuan-tuan, bukanlah sesuatu yang dapat kita buat-buat. Kita sudah menjadi satu tabiat atau yang telah dianjurkan oleh agama kita. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, suratul Anbiya 107. Tidak diutuskan Rasulullah itu sebagai rahmat seluruh alam,
Dan Nabi itu juga disebut sebagai yang penyempurna akhlak. Dan bila ditanya pada Aisyah bagaimana akhlak Nabi, karena khuluqul Quran, akhlaknya seperti Al-Quran. Jadi tuan-tuan, ia merupakan hasil terakhir dari pembentukan peribadi dan jiwa sejak dari kecil. Oleh itu, untuk melahirkan pekerja-pekerja yang berbudi mulia bukanlah mudah. Kita nak didik anak kita, nak didik masyarakat kita untuk berbuat baik, bukanlah suatu perkara yang mudah. Kalau kita lihat dalam Quran sekalipun, ingatan berbuat baik itu bukan diulang sekali, berkali-kali. Bila Allah nak ingatkan manusia dalam surah Ar-Rahman, Allah ulang fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban 36 kali, tuan-tuan. Banyak kali. Jadi kalau kita nak tegur isteri kita, nak tegur anak kita, kau tu 2 kali negur, nak pandai dengar-dengar. Baru 2 kali, nya kena berkali-kali. Kan? InsyaAllah tuan-tuan, insyaAllah. Macam adik saya pun. Sampai orang dengan bapak saya pernah marah gila. Terkeluar dari mulutnya, kau tu si guna hidup. Marah apa? Sebabnya nang mancal. Nang mancal lah. Asal keluar rumah je ada je polahnya. Curi buah lah, apalah. Ada je. Nah, tapi bila sekarang tuan-tuan, sekarang 5 waktu jaga, membantu orang bab ru'yah, membentera sihir, khurafat, syirik. Jadi, contoh jangan risau. Kalau tuan dan anak, teruskan istiqamah untuk menegur mereka. Sebab di kalangan ulama Islam tidak semua yang berasal daripada orang yang baik. Seperti Al-Qadiyat. Al-Qadiyat tuan-tuan, seorang perompak asalnya. Dan banyak lagi imam-imam hadis yang lain. Maka tuan dan Allah Subhanahu Wa Taala bukan senang kita nak didik orang. Jadi dalam tu disebut juga, antaranya ialah memberi ceramah agama. Ceramah agama bukan sekadar ceramah agama yang berbulak, ceramah agama yang memberi maklumat-maklumat yang betul. Maklumat-maklumat yang sahih. Sebab ad-dinun nasihah, agama itu nasihat. Maksudnya kalau agama tu memberi sesuatu yang tidak betul, yang tidak seperti yang Allah sebut, something wrong. Something wrong. Macam nasihat tuan-tuan, memang kadang-kadang kita, siapa yang mengajar, jadi ustaz, jadi guru, jadi pendidik, memang kita ada satu sikap yang aku nak ajar terus pandai. Tahu sih? Tapi itu bukan realiti kehidupan. Ajar kena berulang-ulang kali, ingat. Nah, jangan buang uras. Buang juga. Jangan buang uras. Ingat sih kita cerita iklan Petronas ya. Burung apa ni nak? Burung apa ni ya? Burung murai nak? Burung apa ni ya? Burung 3-4 kali nanya. Mungkin kita nang ya kau tu Nah, tapi orang tua ulang-ulang kali. Memang begitulah sifat tuan-tuan. Bahkan Rasulullah sendiri dalam menyampaikan agama, menyampaikan nasihat, perkara-perkara penting Nabi akan ulang 3 kali. Ulang. Kita bukannya tape recorder tuan-tuan. Kelakar sekali, rakam terus dapat detect. Tidak. Kita manusia. Jadi, nasihat, program-program yang tuan-tuan buat di masjid, kena diteruskan. Berbudi mulia yang meliputi aspek-aspek tuturan, tingkah laku, pakaian, tindak tanduk dan cara melayani tetamu amat penting dalam memberikan khidmat kepada orang ramai. Terutama kita tuan-tuan, kita tu yang ahlul ibadah, orang masjid. Orang masjid secara umum orang tahu masjid kami orang baik-baik. Nak jadi baik pergi ke masjid. Walaupun hakikatnya tidak begitu. Tapi it's okay. Kita memakai topi tuan-tuan. Saya pernah dengar satu kisah lah. Satu lucu juga. Kawan kita topi haji. Minum kedai kopi. Tiba-tiba pukul 8, nya tahu kedai sebelah buka. Kedai kuda. Bila yang masuk kedai kedua tuan-tuan, nya ada rasa malu. Topi tu buka elok, masuk poket. Masuk elok. Beli elok, nombor, keluar balik, bawa pakai topi balik. Maksudnya ada rasa malu tuan-tuan. Ada rasa malu.
Jadi begitulah kita tuan-tuan. Maksudnya kita semua, poin saya adalah kita yang coba nak jadi orang baik, coba nak jadi orang yang rajin ke masjid. Perkara yang kita lupa adalah hablum minan nas, hubungan dengan manusia. Tutur kata kena baik. Nah, Nabi saya disebut tadi saya kan, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khair aw liyasmut. Barang siapa beriman pada Allah dan hari akhirat, berkatalah yang baik-baik. Kalau tidak mampu berkata yang baik-baik, diam. Lebih bagus. Lisan Nabi simple. Tetapi yang simple tu susah nak ikut. Hadis yang lain. Ya Rasulullah, wasiatkan aku. Apa kata Nabi? La taghdab. Jangan marah. Tanya lagi. La taghdab. Jangan marah. 3 kali Nabi ulang. Simple, jangan marah. Tapi kita suka marah. Nak bertenang ya payah. Jadi, bila kita jadi orang yang pakai kopiah, rajin ke masjid, one part, alhamdulillah. Bagus. Tapi, untuk sempurna, part kedua, kena betul juga. Iaitu hubungan dengan orang. Kena baik. Biarlah tuan-tuan orang anak kita. Biarlah orang hina kita. Tapi balas dengan kebaikan. Seperti mana yang diajar oleh Nabi SAW. Kalau tuan-tuan baca kisah Nabi di Mekah 13 tahun, ya Allah. Ada satu kisah tuan-tuan. Kisah ini orang tersalah faham tentang poligami. Bila mana orang Madah macam ni nak poligami. Nabi SAW pun melarang Fatimah dimadukan. Kita pernah dengar riwayat tersebut kan. Tapi kena baca semula. Hadis tersebut cerita tentang Fatimah akan dimadukan dengan seorang anak musuh Rasulullah. Ceritanya. Siapa musuh ini tuan-tuan? Musuh ini pernah meletakkan perut unta di belakang Nabi ketika Nabi sujud di Kaabah. Tuan-tuan boleh bayang, ibu kata perut unta, perut sapi besar sih. Dapat seorang angkat. Dapat. Apa lagi perut sapi, perut unta lagi besar tuan. Dia letak di belakang Nabi ketika Nabi sujud. Maka datanglah Fatimah. Waktu itu Fatimah kecil lagi tuan-tuan. Nak nolak. Perut unta, saya dapat. Akhirnya, ambil pisau, dibelah. Bila dibelah apa jadi tuan-tuan? Keluarlah isi perut. Jadi macam ni lah Rasulullah nak mengahwinkan anaknya Fatimah, menantunya Ali dengan anak kepada musuhnya. Ia isunya. Tapi dalam konteks yang lain, bila Nabi membuka Mekah, maksudnya memenangi peperangan antara Islam dan Quraisy pada 8 Hijri, tidak ada seorang pun yang Nabi balas. Jadi itu yang akhlak yang kita kena contoh tuan-tuan. Jangan kita mandah, Nabi yang perlu kita ikut tuan-tuan dalam perkara begini. Bukan hanya janggut kita nak ikut, makanan Nabi suka makan kita nak ikut, bagaimana Nabi jalan kita nak ikut, tapi akhlak Nabi kita sibuk ikut. Something wrong. Okay? Jadi last kali tuan-tuan, aplikasi hadis dalam kehidupan. Okay. Dalam melayani hidup yang penuh dengan ujian, fitnah, tribulasi, sudah pasti amat perlu kita berbekalkan dengan nasihat. Terutama nasihat-nasihat yang datang daripada agama, datang daripada Allah, datang daripada Rasulullah SAW. The best nasihat, the best advice datang dari agama tuan-tuan. Kadang-kadang kita teruja dengan kata-kata sarjana, kata-kata hukama, tapi kita meninggalkan apa yang lebih baik, iaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Macam ni Ustaz nak. Kadang-kadang banyak tuan-tuan, kalau kita dalam hadis 40, beli. Ada tafsir Juzuk Amma, beli, bacakan di rumah. Sekarang banyak yang dalam bahasa Melayu. Jadi, akhirnya kata, bagi menutup hadis ini, kami akhiri perbincangan ini dengan ucapan almarhum Ahmad Syauqi.
Katanya sesungguhnya umat ini tertegak dengan sebab akhlaknya. Apabila hilang akhlak mereka, maka hilanglah bangsa tersebut. Jadi kita tahu orang Melayu tu tuan-tuan. Saya kira lah orang Jawa kah, orang Nusantara lah. Kita terkenal dengan adab. Tuan-tuan masih ingat kalau di kampung dulu. Yang biasa saya masih ingat, bila orang tua kelakar jangan melungak. Dulu kan kita bilang orang tua kelakar, orang dengar orang tua kelakar melungak, marah nak. Lepas bila nak makan, orang tua makan dulu, bawa kita makan. Nah, itu bila nak udang besar, tekam dulu. Bapak dudi, bapak lagi nak berkemih. Bila masuk sedagi, udang sipit biru dek. Bila berjarah, saya pernah dulu kecil-kecil berjarah dengan orang tua, si cium tangan, pap, palak saya balik belakang, dia tengok bapak belakang. Anjang kau ya, cium tangan ai. Kesal bila depan orang tua berjalan, tunduk. Tu sih. Bila orang tua limpas, tegur. Saya masih ingat, saya itu saya lagi style penghilan. Kita bila luar azan. Memandang remeh pada orang lain yang dilihat tidak bagus. Itu bukan sikap orang beragama, tuan-tuan. Semakin kita dekat dengan Allah, semakin kita nak ikut Rasulullah, semakin kita baik dengan manusia. Sebab itu yang dibawa oleh Nabi SAW. Jangan kata dengan manusia, dengan binatang pun Nabi, Masya Allah. Okay? Jadi, marilah sama-sama kita bertekad, beriltizam. Pertama, bertakwa kepada Allah, kerana ia adalah soal kewajipan bagi setiap Muslim. Dan bila kita bertakwa, tuan-tuan, ini adalah satu lesen ibadah kita diterima oleh Allah. Bila kita tidak melihat takwa ini penting, maka ibadah kita boleh jadi sia-sia. Jadi perkara pertama, takwa. Okay. Yang kedua, fastabiqul khairat. Bersegeralah melakukan ketaatan. Bersegeralah untuk minta ampun dengan Allah. Minta ampun dengan manusia. Dengan orang yang kita buat kesalahan selepas kita melakukan keburukan. Sebab seperti mana kata Ibnu Rajab tadi, kebaikan itu akan menghapuskan kejahatan. Segera, jangan tunggu. Jangan tunggu. Yang ketiga, bersungguh-sungguh meletakkan pada diri kita akhlak-akhlak yang baik. Mulakan dengan memberi salam. Mulakan dengan senyuman. Daripada kita kelakar, bercakap dengan nada yang keras, marah, why not kita berkata-kata dengan nada yang baik. Yang paling kita sedih, tuan-tuan, di luar dengan kawan-kawan, bagus. Bagus tutur katanya. Tapi dengan bini jadi singa. Jangan jadi bini dengan singa. Jangan pulang rumah jadi singa, tuan-tuan. Singa tu di hutan. Lemah lembut. Dengan anak-anak kita, tuan-tuan. Dan yang keempat, menjaga pergaulan yang baik adalah kunci kejayaan, kebahagiaan dan ketenangan di dunia dan akhirat. Cuba sebaik yang mungkin untuk jaga hubungan kita kepada siapa sahaja, tuan-tuan, yang bergelar makhluk. Jadi, hadis yang kita bacakan tadi, saya ingat sempat masuk hadis yang ke-19, tapi insyaAllah mungkin dalam bulan 12 kali insyaAllah. Hadis ini menjelaskan sifat rahmah Allah terhadap para hambanya. Maksudnya hadis yang kita baca tadi nak menunjukkan rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak ni berdosa kita, tuan-tuan. Besar ni kesalahan kita, tuan-tuan. Allah itu Maha Pengampun. Ia membuka sebanyak mungkin peluang untuk kita minta ampun kepadanya. Tuan-tuan boleh bayang, waktu pintu taubat tertutup bila nak mati. Selagi kita belum mati, tuan-tuan, minta. Nabi dah tunjuk istighfar 70 kali sehari, 100 kali sehari. Bukan susah istighfar, tuan-tuan. Astaghfirullah. Naik motor daripada rumah
Pergi tempat kerja, astagfirullah, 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 astagfirullah. Dalam dalam Quran saya lupa surah Nuh disebut barang siapa yang melazimi istighfar, barang siapa beristighfar, Allah memudahkan urusannya, rezekinya. Okay? Dan teruskan niat untuk berbuat baik, tuan-tuan. Letak KPI. Kalau dalam kerja kita boleh letak KPI, dalam kehidupan kita kena letak KPI. Aku nak jadi baik. Jangan nak jadi baik nunggu Ramadan, jangan. Sekarang. Sebab kita asyik tahu bila kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan apa yang disampaikan itu ada manfaat. Terkurang terlebih saya minta ampun, minta maaf. Kita tangguh dengan baca tasbih kafarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih atas perhatian. Maaf atas kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.